Dari I pergi kerja sampai sekarang baju kat sini juga. Dia cuci 3 lipat je kan. Eh, You dah balik? Bila you balik? ni piring. Dah makan pergi cuci lah. Takkanlah tunggu I balik cucikan. You you buat darah I naik tahu tak? Senang je tak nak buat. Burger yang I kirim dah beli? Darah tinggi. Berapa bahayakah kondisi ini dan apakah kaitannya dengan kadar stres? Mari kita sembang bersama Dr. Chin Chi Tang. Bila tekanan darah melonjak naik, bolehkah kita redakannya secara serta-merta? Apakah perubahan gaya hidup untuk mengawal darah tinggi? Ditemani selebriti Johan Jaafar dan Wahyu Rahman, semuanya akan dibincangkan dalam Sembang Sehat. Tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Hembus. Bagaimana Lega, Kai? lega. Rasa macam kurang stres tak? Taklah, debaran jantung saya macam kurang sedikit lah kan. Ya mungkin darah gemuruh. Gemuruh. Atau mungkin darah tinggi. Hey, Tapi ada tahu tak, 1 dalam 3 warga Singapura dalam lingkungan usia 18 hingga 74 tahun menghidapi darah tinggi. Terutamanya mereka yang berumur 50 hingga 69 tahun. Itu julat usia awak kan, Kai? Tak, mana ada. Saya baru masuk 20-an. Kali 3. Ketiga. Okey, walau apapun, Sembang Sihat malam ini akan bincangkan darah tinggi atau hypertension bersama seorang pakar kardiologi iaitu Dr. Chin Chi Tang. Terima kasih, Doktor. Terima kasih, Doktor. Terima kasih. Dan untuk kongsi pengalaman inilah tetamu undangan kita, Abang Johan Jaafar dan Wahyu Rahman. Selamat datang semua. Dan untuk membuka perbincangan malam ini, Dr. Chin akan bantu rungkai mitos yang ada di sebalik penyakit darah tinggi. Johan dan Wahyu juga akan meneka betul atau tidak. Boleh tak? Boleh. Saya setuju, banyak sekali mitos-mitos. Betul. Okey, tapi soalan pertama, darah tinggi yang berlaku akibat stres tidak berbahaya berbanding punca lain. Betul atau salah? Wah, kedua-duanya cakap salah lah. Jawapannya tengok tepat atau tidak. Salah. Wah, tepat sekali. Ya, tapi kita perlukan doktor lah untuk berikan sedikit pencerahan. Walaupun stres adalah satu punca tekanan darah tinggi, tapi bukan kata kerana stres kami tak payah peduli. Kerana kami nak tengok nombor tekanan darah. So lebih tinggi tekanan darah tu lebih berbahaya. Tak kira apa punca dia. Apa tahap nombor yang bahaya, doktor? Nombor yang di atas itu kalau dia melebihi 140. Untuk lelaki? Untuk lelaki, perempuan, kanak-kanak, semua. Kedua pula, soalan kedua. Dah sedia? Dah, okey. Siap sedia ya. Untuk merawat darah tinggi kembali sedia kala, kita harus amalkan diet yang berasaskan sayur atau vegetarian. Betul atau salah? Oh, saya ingat betul tau. Okey, apa Okey, kita jawapannya? Lihat jawapannya. Salah. Wah, tepat sekali. Saya rasa jawapan ni separuh salah, separuh betul lah. Okey, Kerana okey. ya, Jadi saya pun betul lah. ya, so kerana diet tu kami perlu juga tengok sama ada banyak garam, lain sumber protein atau lemak atau apa, ya. Kerana kalau kami hanya makan sayur-sayuran tapi kami guna banyak garam bila kami masak, itu pun tak baik. Kalau guna makanan untuk mengawal tekanan darah, kami bahan perlu lah. ada variety sikit lah. Ya. Campuran sedikit, doktor. Ya. Baik. Soalan seterusnya ada lagi? Ada. Tiga soalan saja. Tiga saja. Sabar. Jadukan Okey, betul mana ketiga. hadiah lah. Soalan ketiga, bila tekanan darah kembali seperti biasa, kita boleh berhenti pengambilan ubat darah tinggi. Betul atau salah? Wah. Betul. Nampaknya ketiga-tiganya betul lah. Tepat sekali. Pandailah. Ya. Kami patut pantau dan tengok apa tekanan darah kami dulu. Kalau dia dah stabil dan kami dah buat langkah-langkah yang lain seperti ubah suai gaya kehidupan, buat senaman, kurangkan garam dalam diet kami, mungkin kami boleh berhenti ubat. Tapi biasanya kalau kami berhenti ubat, tekanan darah tu akan meningkat lagi. Pada usia sweet 60 ni. Sweet 60. Dengar sweet 16. Saya Oh, disyorkan oleh doktor.
selalu pantau kadar tekanan darah. Ya. Katanya harus rendah daripada 120/80. Apa yang anda maksudkan dengan nombor-nombor ni? Nombor yang di atas panggil tu sistolik. Itu adalah tekanan darah dalam urat darah kita bila jantung tu berdebar. Bila dia pump darah keluar kepada badan. Bila jantung tu relax. Nombor yang kedua ialah diastolik. Ya, itu biasanya akan lebih rendah. Sistolik tu yang lebih penting. Biasanya saya akan kata jangan berdasarkan satu pemantauan, satu ukuran kami terlalu stres, terlalu panik lah. Ya, kerana tekanan darah tu memang dia akan berubah dengan situasi yang berlainan. Doktor, ada tak gejala yang ketara bagi penyakit darah tinggi ni? Biasanya tak ada apa gejala. Ramai orang bimbang kalau dapat sakit kepala, ya, mungkin darah terlalu tinggi. Ya, tapi biasanya tekanan darah tinggi tu kerana seseorang tu dapat sakit kepala 190, 200 atau lebih daripada 200. Kadang-kala kami akan dapat gejala seperti sakit kepala, penglihatan tu akan terjejas, sikit kabur-kabur. Tapi kebanyakan orang yang ada tekanan darah tinggi memang tak ada gejala. Bagaimana pula jika bacaan tekanan darah tu terlalu rendah? Apakah yang dimaksudkan terlalu rendah pula? Kalau tekanan darah sistolik kurang daripada 100, itu dikirakan rendah. Darah rendah. Low Ya. blood. Tapi ramai orang ada tekanan darah yang kurang daripada 100 dan mereka tak ada apa gejala, tak ada rasa apa-apa masalah. Kalau dia rasa macam sikit pening, penglihatan tak begitu bagus, mungkin perlu bincang dengan doktor. Okey. Tapi selalunya doktor, darah tinggi ni dia mesti nak ada teman tau doktor. Maksudnya tu ada orang kata 3 serangkai. Adakah penyakit ni tidak suka bersendirian, tidak suka jadi loner? Betul ke doktor? Ini pasal darah tinggi ke pasal awak, Kai? Pasal darah tinggi awak tak dengar ke? Okey, buat masa ni Kai renungkan bersendirian dahulu. Okey. Kami akan rehat seketika. Selepas ni Dr. Chin akan bantu jawab soalan apakah kaitan darah tinggi dengan penyakit-penyakit lain. Nantikan kami dalam Sembang Sihat. Cara kehidupan saya, waktu muda saya kuat merokok, boleh habiskan 1 kotak sehari. Saya banyak kerja luar negeri dan waktu dan tidur saya tak menentu. Saya tidak menjaga cara pemakanan saya. 2 tahun dahulu saya sakit jantung, pergi ke Tan Tock Seng A&E. Doktor datang ke saya, kita harus pergi angiogram dan mereka masukkan stent kerana satu arteri saya 100% blok. Waktu saya mengalami tekanan darah tinggi, nombor saya memang borderline case 140/100, 130/90, not healthy levels. Saya pergi sesi rehab setiap minggu. Saya lebihkan makan sayur dan kurang makanan berminyak. Memulakan program berdisiplin untuk menjaga exercise saya. Saya dapat nasihat daripada fizio dan saya dapat motivasi dengan rakan-rakan yang mengalami masalah yang sama. Bila usia meningkat, harus mencari peluang untuk rehat. Jangan ambil lewa, jaga tidur kita dan jaga makanan kita. Kita telah menyaksikan pengalaman Zafrullah yang pernah mengalami serangan jantung tanpa gejala setelah penyakit darah tingginya tidak dikawal. Mengapa hal ini berlaku, doktor? Tekanan darah yang tinggi itu memang adalah satu daripada faktor-faktor yang meningkatkan risiko seseorang dapat serangan jantung. Pembuluh darah yang membawa darah kepada jantung dapat plak dalam dinding pembuluh darah tu. Dan bila plak itu ada masalah, mungkin akan dapat ketulan darah dalam pembuluh darah tu. Dan kalau tu berlaku, darah tak boleh mengalir, otot jantung tu akan tercedera. Okey, itu yang kami kata serangan jantung. Okey. Jadi ketulan darah tu yang dikatakan plak doktor, dia puncanya ialah daripada apa doktor sebenarnya? Kalau seseorang ada tekanan darah yang lebih tinggi, kalau ada kolesterol yang tinggi, kalau ada kencing manis,
kalau seseorang tu merokok. Ini semua adalah risiko. Dan kamu boleh tengok daripada grafik ini, ada banyak saluran darah dalam badan kami pergi kepada otak, buah pinggang, jantung. So kalau ada apa-apa masalah dengan saluran darah tu, mungkin akan dapat masalah dengan organ-organ tu. Ya. Baik. So kerana tu tekanan darah tu memang adalah satu yang patut dikawal dengan baik. Boleh tak doktor jelaskan lebih terperinci, doktor? Mari kami pergi tunjuk. Kita ke sana, doktor. Okey. Okey, silakan. Baik, doktor, apa yang harus kita lakukan ni? Okey, so untuk demonstrasi ini, tiap-tiap orang ada satu belon. Kamu ada straw yang lebih kecil kan? Okey, ya. Okey, dan straw yang lebih besar. Okey, so dalam masa 30 saat, kami akan cuba tiup belon ini sebesar mungkin. Okey? Okey, boleh, doktor. Okey, saya akan beri signal. Okey. So 3, 2, 1, tiup. Okey. Saya rasa demonstrasi ini kami boleh tengoklah. Ya, memang kalau kami guna straw yang lebih besar tu lebih mudah ya untuk tiup dan buat belon lebih besar. So ini sama seperti saluran darah kami ya. Bila kami ada tekanan darah yang tinggi, tekanan darah yang tinggi tu akan mengeraskan saluran darah tu. Dia akan lebih keras, dia akan lebih tipis seperti straw ini. So kalau jantung tu terpaksa guna lebih tenaga, lama-kelamaan dia akan lemah. Overwork Overwork. Ya. So itu bukan keadaan yang sangat baik. Baik. Sembang Sihat musim ini telah memberi ruang kepada anda untuk tanya saja soalan kepada pakar di studio melalui IG dan FB Media Corp untukmu. Mari kita lihat soalan yang berkaitan dengan darah tinggi. Baik, ini soalannya ya. Ibu saya seorang pesakit jantung yang baru melalui pembedahan. Dia diberi ubat penipis darah ya, doktor. Tidakkah ubat ini akan meningkatkan tekanan darahnya? Blood thinners sebenarnya dia tak ada apa kaitan langsung dengan tekanan darah kami. Jadi kenapa diberikan penipis darah untuk mereka yang ada penyakit jantung ni? Itu kerana dapat ketulan darah. Untuk mencairkan darah tu lebih tipis, peluang dapat ketulan darah tu akan lebih rendah. Jadi doktor, kalau darah tinggi ni susah untuk dikesan kerana tidak ada gejala yang ketara, bagaimana kita tangani penyakit ini? Ya, so kita harus lihat sama ada punca kenapa seseorang tu dapat tekanan darah tinggi. Sebenarnya dalam majoriti orang yang ada tekanan darah, 90% tak ada apa punca yang kami tahu. Kami perlu menganggap gaya hidup yang lebih sihatlah. Jaga makan, itu yang penting sekali lah. Pencegahan agak penting juga, doktor. Bukan saja makanan, mungkin stres juga ya. Dan bercakap tentang stres, teman kita Zaki Hussein akan kongsi cara-cara untuk mengawal kadar tekanan darah dengan 2 teknik pernafasan. Dan teknik ini boleh dilakukan dalam masa 10 minit sahaja. Jangan buat darah saya naik ya. Pernah dengar kan? Bila kita tertekan, jantung kita berdegup dengan pantas. Tapi jangan khawatir kawan-kawan, ada caranya untuk tenang. Inilah 2 teknik pernafasan untuk tenangkan jantung kita. Pertama, teknik pernafasan 4 segi. Bayangkan bentuk 4 segi. Sekarang, nafas anda akan bergerak ikut setiap sisi selama 5 saat. Tarik nafas pada sisi pertama. Tahan pada sisi kedua. Kemudian, hembuskan nafas pada sisi ketiga sebelum berehat pada sisi terakhir. Kedua, bernafas melalui diafragma. Letakkan tangan kiri di dada dan tangan kanan di bahagian perut. Tarik nafas melalui hidung. Pastikan hanya bahagian perut yang bergerak. Kembungkan perut. Kiranya sebegini. Tarik 2, 3, 4. Hembus 2, 3, 4. Teknik ini boleh dilakukan di mana sahaja. Di rumah, di pejabat, di sekolah, semua boleh. Hanya perlu fokus pada pernafasan anda. Jadi, ambillah langkah-langkah dan jangan tekan minyak banyak-banyak sangat, geng.
Selamat kembali dalam Sembang Sihat. Sebelum rehat, Dr. Chin kata menjaga pemakanan terutama mengurangkan kandungan garam dalam makanan adalah cara yang terbaik untuk mencegah darah tinggi. Wahyu, anda telah diberikan tugasan sebelum ke studio, betul? Betul. Ah. Saya harus mencari alternatif bagi garam dalam cara memasak. Baik, mari kita saksikan pengalaman Wahyu. Hari ini saya diberi tugasan mencari alternatif garam untuk masakan. Jadi, mari kita lihat apa yang saya boleh cari dalam dapur. Ikan bilis adalah perasa natural yang baik untuk rasa masin. Saya ada ni. Kalau nak that natural tangy taste. Dan ini bagus untuk rasa herbal. Dan tentu saja rempah-rempah beradik wajib ada dalam kebanyakan masakan Melayu. Itu saja penemuan saya untuk hari ini. Wah, baguslah. Jadi Wahyu bagaimana, mudah atau tidak? Pada mulanya, saya macam terfikir jugalah. Garam tu kan bahan yang paling penting sekali dalam masakan. Bila kita masak, mesti orang kata kurang garam atau terlebih garam ke. Tetapi sebenarnya bila saya dah lakukan kajian sedikit, saya sedar ada banyak alternatif. Tidak begitu rumit sangatlah seperti yang mana saya bayangkan. Ramai yang menggantikan garam ya dengan MSG. Dikatakan kandungan sodiumnya kurang. Betul tak? Mungkin betul kerana kenapa kami gunakan garam? Kerana kami nak makanan tu lebih sedap kan? Ya, so biasanya kalau kami gunakan MSG, jumlah yang kami guna tu lebih kurang berbanding dengan jumlah Garam sahajalah. Ya, so kalau begitu kandungan sodium tu akan lebih kurang. Kalau buah pinggang mengesan ada banyak sodium dalam badan, dalam darah, dia akan menyimpan air dalam badan. So kalau simpan banyak air, tekanan darah tu akan lebih tinggi. Kalau kami boleh kurangkan garam, kami tak akan simpan begitu banyak air. Tekanan darah harapnya tak akan begitu tinggi. Saya dah dengar, katanya tak boleh makan banyak garam. Tak boleh banyak makan potasium. Jadi apa yang kita boleh makan, doktor? Bukan tak boleh, tapi mesti kawal lah kan. Jumlah yang kami makan tu yang penting sekali. Baik doktor, selain daripada pemakanan ataupun pemakanan garam yang harus dikawal ni, apa lagi yang boleh kita lakukan untuk mencegah darah tinggi ni? Yang penting sekali ialah ubah suai gaya hidup kami. Okey. Ya. So dari segi senaman, itu sangat penting juga. Tiap-tiap minggu 150 minit, tiap-tiap hari 30 minit untuk sekurang-kurangnya 5 hari. So kalau boleh buat senaman macam itu, biasanya tekanan darah boleh dikurangkan sebanyak 5 atau 6 milimeter merkuri lah. Ya. Wah, doktor siapkan ni semua ke? Oi, rajin doktor. So saya telah sediakan permainan untuk awak semua. Okey, Seperti tadi saya ada kata, kita harus kawal kadar garam dalam diet. Tetapi tahukah anda ada banyak garam yang tersembunyi dalam makanan seharian. So apa yang kami akan buat sekarang, anda harus meneka makanan yang manakah mempunyai lebih sodium. Baik. Yang lebih sodium tu, kamu gunakan bendera yang merah tu, boleh cucukkan ke dalam makanan tu. Yang lebih kurang tu, gunakan bendera yang hijau. Okey, 3, 2, 1. Okey, bermula. Abang Jo, macam mana? Ini dengan ni. Sarapan pagi ni tapi bagus, ni- Ini banyak garam tau. Tak, tapi ni ada butter. Tapi dia salted ke tak? Tak apalah, boleh lah. Ni okey lah. Rasa kentang ni. Kentang bagus Sihatlah. Okey, ni taruk merah. Okey. Dah doktor. Tinggi. 10 saat lagi. 10 sahat. Lagi 5 saat bergaduh lagi. lagi doktor. Masih bergaduh lagi doktor. Masuk je, masuk je. Okey. Okey doktor. Baik. Okey. So dua pasukan jawapannya sama. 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 Ya, kami tengoklah. Okey. Ini sayur-sayuran berbanding dengan daging lah. Salai. Ya. Disalai Disalai, ya. Salad. Salad ni yang patut ada lebih garam lah. Kerana kami tak tahu apa yang dalam salad dressing kan. Okey. Ya. Tapi daging salai tu kadang-kala juga ada banyak garam. Mesti tengok macam mana Persiapan. persiapan makanan tu lah. Mi segera tu sangat sedap. Tapi sangat masin kan, ada banyak MSG atau garam di dalamnya. Ini cereal dan ini ialah tuna. Dan masalah dengan tuna ni dia dari tin. Kalau makanan tu dalam tin,
dia ada garam lah. Dan yang terakhir ni ialah potato chips dengan kentang. Tapi kentang ni ada butter. So tadi Ainul anda kata. Tapi saya gunakan unsalted butter, doktor. Betul tu. So memang Baru tadi Ainul kata butter tu, mentega tu ada salt atau tidak, ada garam atau tidak. Memang Cakap saya beli. Ainun, dia cakap Ainun. Dan jenama dia unsalted. Ya. So bila kami beli makanan, kami patut tengoklah apa kandungan. Baik. Doktor, boleh tak rumuskan apa yang telah dipelajari tentang darah tinggi? Kekal aktif itu sangat penting. Sehari. Setiap hari 30 minit. Ya, so itu senaman, bukan jalan-jalan tengok-tengok bunga atau apa. Itu senaman yang Bukan shopping Wayu. bukan shopping. Okey. Diet yang seimbang tu sangat penting juga. Yep. Kerana kalau hanya makan satu jenis makanan, kami akan bosan. Itu dia tak begitu bagus jugalah. Kurangkan garam. Betul. Yang terakhir tu ialah hidup mesti santai lah. Santai, doktor. Stres tu Jangan tak terlalu baik lah. Hebat, doktor. Ya. Yalah. Tahulah sekarang kehidupan kami banyak stres. Ya, So kami betul. mesti cuba dapat masa Alamak. untuk menenangkan fikiran. Pergi holiday. Pergi holiday. Holiday jangan makan terlalu banyak. Ya, makan angin okey. Makan angin okey, doktor. makan angin. Okey. Baik, doktor. Terima kasih kepada Dr. Chin kerana menerangi pemahaman kami tentang darah tinggi. Ya, dan terima kasih juga kepada tetamu undangan kita, kasih, Abang Tuan Johan. Jaafar dan juga Wahyu, Wahyu terima Rahman. kasih. Semoga perkongsian kali ini bermanfaat buat anda berdua juga. Itu saja daripada kami. Kita jumpa lagi dalam Sembang Sehat.